Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Fitri bin Awang, bernombor metrik A170528. Saya merupakan seorang pelajar Universiti Di Bawah Seliaan Prof. Mandia Dr. Ermi Izzati Rozali daripada Program Pengajian Arab dan Tamadun Islam, Fakulti Pengajian Islam, Universiti Kebangsaan Malaysia. InsyaAllah, pada kali ini saya akan membincangkan satu tajuk latihan elemen saya pada bab 2, iaitu bertajuk Keunikan Seni Bina Masjid Sulaimani. Masjid Sulaimani merupakan sebuah bukti tinggalan bersejarah dalam seni bina semasa pemerintahan Kerajaan Uthmaniyah. Binaan masjid yang tersergam indah ini mampu menarik minat pelbagai pihak termasuk pelancong untuk menikmati keunikan seni bina yang disajikan di masjid tersebut. Permasalahan untuk kajian ini ialah daripada garapan Rabah Sa'ud 2004 menghujahkan bahawa pada abad ke-16 dan ke atas Kerajaan Uthmaniyah mencapai zaman keemasan dan keagungan dalam pemerintahan. Dalam tempoh tersebut, Kerajaan Uthmaniyah menguasai banyak wilayah, budaya, seni bina dan kekayaan dari seluruh dunia. Hal ini menyebabkan terbinanya beratus-ratus monumen dan binaan yang kompleks dan unik di seluruh wilayah pemerintahannya, terutamanya di Turki dan Istanbul. Antara objektif kajian yang dijalankan ialah 1. Mengkaji sejarah penubuhan Masjid Sulaimani. Jadi saya akan meneliti berkenaan dengan sejarah permulaan pembinaan Masjid Sulaimani tersebut. Objektif kedua ialah meneliti pembahagian dan reka bentuk binaan Masjid Sulaimani. Jadi saya akan melihat kepada, mengkaji kepada bentuk, reka bentuk dan pembahagian Masjid Sulaimani. Yang objektif ketiga pula ialah menilai struktur dan teknik pembinaan Masjid Sulaimani itu sendiri. Metod kajian yang saya gunakan pula ialah melalui kaedah kualitatif, iaitu dua cara daripada kajian sejarah dan juga analisis kandungan daripada artikel dan sebagainya daripada sumber prima dan sekunder. Seterusnya, untuk dapatan kajian melalui penulisan yang saya jalankan ini ialah saya akan memenuhi dapatan kajian untuk objektif yang pertama, iaitu sejarah pembinaan Masjid Sulaimani itu. Masjid ini dibina oleh seorang arkitek yang terkenal lagi terkemuka, iaitu Mi'mar Sinan. Mi'mar Sinan ini merupakan seorang ketua arkitek yang terkenal pada waktu tersebut. Beliau bertindak menyahut cadangan yang dikemukakan oleh Sultan Sulaiman dengan membina masjid yang menjadi kebanggaan umat Islam di Turki sehingga ke hari ini. Menurut artikel Sulaimani Mosque, Space Construction and Technical Challenge, masjid ini dibina atas sebagai tindak balas Mi'mar Sinan untuk menyaingi seni bina Hagia Sophia. Gereja Hagia Sophia mempunyai ciri geometrik yang unik dan kemewahan reka bentuk dalaman yang besar dan dihiasi dengan kubah yang sangat cantik. Oleh itu, arkitek Mi'mar Sinan menjadikan gereja Hagia Sophia sebagai inspirasi dalam reka bentuk corak Masjid Sulaimani ini. Mi'mar Sinan ini cuba mengambil idea daripada pelan asal Hagia Sophia, kemudian beliau meniktaraf pelan tersebut dengan memasukkan unsur-unsur alam semula jadi dengan memanfaatkan teknologi yang terbaru pada zaman tersebut. Okey, seterusnya, masjid ini sememangnyalah dibina atas arahan Sultan Sulaiman Al-Qanuni yang mencadangkan kepada Mi'mar Sinan agar membina masjid tersebut. Disebabkan itu, Mi'mar Sinan menyahut cabaran tersebut dan membina masjid inilah. Masjid Sulaimani terletak di Bukit Ketiga di Istanbul yang berhadapan dengan Teluk Golden Horn di Turki. Masjid ini dapat dilihat sepanjang perjalanan menaiki bot di sepanjang Teluk Golden Horn. Jadi sekiranya kita melalui Tanjung Golden Horn tersebut, tanjung tersebut memang sangat cantik, dan sekiranya kita melalui kawasan tersebut, kita akan dapat melihat keindahan seni bina masjid ni yang tersergam indahlah. Sebabkan itu, Masjid Sulaimani ini mempunyai kedudukan yang agak strategik. Itu ialah sejarah penubuhan awal Masjid Sulaimani. Manakala Masjid Sulaimani ini pula pernah dilanda masalah apabila separuh daripada masjid tersebut pernah dijilat oleh api pada tahun 1660. Ia dibaki dan dipulihkan semula oleh Sultan Muhammad yang kelima pada tahun 1766.
sebahagian kubah Masjid Sulaimani runtuh apabila ditimpa gempa bumi. Disebabkan itu, karya asal yang ditinggalkan oleh Mimar Sinan ini agak sedikit terusik apabila berlakunya penambahbaikan. Pembaikan yang dilakukan mengganggu hasil seni asal yang ditinggalkan oleh Mimar Sinan. Walaupun ini merupakan hal yang agak baik kerana masjid ini masih lagi dijaga, tapi seni asal itu agak sedikit terganggulah. Seterusnya, untuk memenuhi objektif kajian yang kedua, saya akan terus masuk kepada pembahagian dan reka bentuk binaan Masjid Sulaimani. Seperti halaman utama, rekaan dan hiasan dalaman, kiblat mihrab dan mimbar dan juga kubah utama. Halaman utama Masjid Sulaimani ini mempunyai struktur binaan marmer yang berbentuk segi empat tepat. Ia merupakan air pancur yang berfungsi sebagai air minuman kepada tetamu masjid. Kedudukan air pancur untuk mengambil wuduk pula diletakkan di sebelah timur dan barat masjid. Sinan meletakkan air pancur untuk mengambil wuduk di arah bertentangan supaya dapat memberi ruang kepada orang ramai untuk menggunakannya secara serentak tanpa menyebabkan kesesakanlah. Selain itu, terdapat inskripsi tulisan Arab yang berwarna emas tertancap pada pintu masuk utama yang mempamerkan tarikh pembinaan masjid itu, iaitu pada 1550 Masihi sehingga 1557 Masihi, serta tuntutan Sultan Sulaiman sebagai pemerintahan yang terulung. Panel seramik berkaca di tingkat atas, ia berisi petikan ayat Al-Quran yang mengingatkan para jemaah tentang kewajipan untuk menunaikan solat secara berjemaah. Seterusnya, terdapat dua aras tingkat yang dapat dilihat sekiranya kita memasuki melalui pintu hadapan Masjid Sulaimani ini. Ia memberikan segilas pandangan terhadap kubah yang bertingkat-tingkat serta empat menara besar yang mengelilingi masjid tersebut. Menara tersebut berfungsi sebagai tempat muazzin melaungkan azan. Pandangan awal menampakkan keindahan dan kemegahan secara rawak terhadap masjid yang dibina oleh Sinan ini. Menara tersebut mempunyai sejumlah 10 balkoni yang ditafsirkan sebagai pemerintahan Utsmaniyah yang ke-10, iaitu Sultan Sulaiman Al-Qanini. Jalan halaman utama masjid ini diturap dengan menggunakan mimbar ataupun avlu. Seterusnya, kita melihat pula kepada rekaan dan hiasan dalaman Masjid Sulaimani ini. Masjid Sulaimani mempunyai reka bentuk hampir empat segi tepat sekiranya dilihat daripada dalamlah ruangan utama solat. Ia direka dengan 59 meter panjang dan 58 meter lebar, membentuk sebuah ruang tengah yang sangat luas. Dalaman mempunyai seni batuan yang sangat halus dengan penggunaan jubin iznik yang mudah dikendalikan. Jubin iznik ini ialah jubin yang ditulis ataupun dilukis dengan corak-corak bunga-bungaan. Hiasan utama yang menjadikan tumpuan corak dalam pembinaan Masjid Sulaimani terletak pada kaligrafi dengan petikan daripada ayat suci Al-Quran. Panel yang diukir juga mempunyai tema-tema yang tertentu supaya dapat menyentuh hati umat Islam ketika bersinggah ke masjid ini. Antara tema ayat suci yang terdapat di dalam ruangan masjid utama ini ialah mengenai pengabdian, pengampunan dan juga doktrin keagamaan. Seterusnya, melihat pada kubah utama Masjid Sulaimani. Kubah ini sangat besar. Ia sebagai kubah utama yang berkedudukan di tengah-tengah pusat masjid. Kubah ini berdiameter 27.5 meter dan berketinggian 53 meter. Terdapat juga beberapa kubah kecil yang lain yang mengelilingi lengkungan kubah utama ini supaya dapat menyokong beban berat kubah utama. Setiap sistem tiang yang dibangunkan oleh Sinan mempunyai peranan yang penting sebagai sumber sokongan Masjid Sulaimani. Yang seterusnya ialah kiblat, mihrab dan mimbar. Keadaan hadapan Masjid Sulaimani ditutupi dengan dinding kaca yang mempunyai corak dan rekaan yang sangat unik. Dinding kaca yang menutupi pandangan kiblat dihiasi dengan kaca yang berwarna seakan kebiruan dan disalut dengan panel jubin kaca khusus yang direka untuk Masjid Sulaimani sahaja. Terdapat dua ukiran tampalan Allah dan Muhammad, perkataan Allah dan Muhammad di atas kubah dan mihrab, di mana tampalan tersebut berada di tengah-tengah di antara kubah dan mihrab serta mimbar. Lantai tempat bersolat pula dihampar dengan permadani merah moden yang mempunyai corak dan jarak saf yang menunjukkan ke arah kiblat. Saya akan memasuki pula kepada bahagian kompleks Masjid Sulaimani ataupun dikenali sebagai kulliyat.
Seperti kebanyakan masjid yang lain di sekitar Istanbul, Masjid Sulaimani juga turut mempunyai kompleks yang begitu besar dan sangat luas. Kompleks ini sangat terkenal dan juga terdapat pelbagai kemudahan di kompleks ini seperti hospital dan rumah sakit ataupun dikenali sebagai Darul Syifa, sekolah yang dikenali sebagai madrasah dan juga ada juga, dan terdapat juga kolej di sini. Seterusnya ialah dapur awam. Dapur awam ini dikenali sebagai imarat. Dapur ini digunakan untuk memberi makan kepada fakir-fakir miskin dan juga orang ramai yang datang ke Masjid Sulaimani. Seterusnya, terdapat juga kemudahan tempat mandi awam ataupun dikenali sebagai hammam. Ini menunjukkan kerajaan Turki Osmania yang dipimpin oleh Sultan Sulaiman Al-Qanuni sangat mementingkan kebersihan. Akhir sekali ialah makam Sultan Sulaiman atau dan juga Haseki Hurim. Makam Sultan Sulaiman ini terletak di bahagian belakang masjid. Ia terletak berkedudukan di sebelah Haseki Hurim. Haseki Hurim ini pula merupakan makam isteri Sultan Sulaiman Al-Qanuni. Untuk memenuhi objektif kajian yang ketiga pula, saya akan melihat kepada struktur dan teknik pembinaan Masjid Sulaimani ini. Pertama, ialah sistem pemanasan dan pengudaraan. Tingkap merupakan aspek yang penting dalam membantu pengudaraan dan pencahayaan. Pada waktu tersebut, tidak terdapat kipas dan mesin yang dapat menyalurkan pengudaraan. Oleh itu, tingkap ini berfungsi sebagai entiti pertama dan penting pada zaman tersebut. Tingkap kebiasaannya digunakan untuk menerangi ruangan dalaman. Tetapi, terdapat satu faktor lain yang perlu diketahui iaitu sebagai sistem pengudaraan. Ketiadaan sistem pengudaraan yang baik menyebabkan pencemaran udara berlaku kerana terdapat penggunaan lilin yang mengeluarkan asap dan kepadatan orang ramai di dalam masjid ini. Walau bagaimanapun, Sinan mempunyai penyelesaian yang sangat cekap dan terbaik, iaitu beliau telah membina sebuah ruangan di bahagian atas pintu masuk yang berfungsi sebagai pengaliran udara keluar masuk dan segala asap yang berterbangan akan melalui ruang tersebut seterusnya menalurkan udara segar daripada luar ke dalam. Yang kedua pula ialah sistem pencahayaan. Kepentingan sistem pencahayaan menjadi sesuatu yang sangat penting dalam sistem seni bina bangunan. Masjid yang dibina oleh Sinan ini menggunakan elemen pencahayaan melalui tingkap dan dinding yang direkhas oleh beliau sendiri. Tingkap-tingkap ini diletakkan di setiap level ataupun aras yang berbeza sebagai garis dari bawah kubah sehingga ke permukaan tanah dan ia mempunyai ukuran bentuk dan transmisi cahaya yang berbeza. Terdapat 249 tingkap di masjid yang ditempatkan di sepanjang 7 tingkap Masjid Sulaimani. Yang ketiga pula ialah sistem pantulan bunyi ataupun akustik. Menurut artikel Sulaimani Mosque, Space Construction and Technical Challenges, terdapat sebilangan kecil penyelidik yang sahaja yang membicarakan mengenai sistem bunyi yang dihasilkan oleh Sinan ini. Oleh itu, sumber yang didapati kurang mencukupi dan agak terhad. Walaupun begitu, artikel ini telah tetap mengumumkan beberapa kajian penyelidikan mengenai sistem bunyian di Masjid Sulaimani. Ruang yang terdapat di Masjid Sulaimani sangat besar. Oleh itu, penghasilan bunyian yang lantang amat penting ketika menyampaikan maklumat dan khutbah. Sinan menghasilkan kepelbagaian ukuran kubah agar sesuai dengan gelombang frekuensi suara. Untuk meningkatkan kekuatan pantulan suara, Sinan menggunakan resonatik akustik. Resonatik akustik ini merupakan satu batu yang dipotong khas dan ditanam di kubah utama dan kubah separa besar yang berkemampuan menghasilkan suara yang lantang dan menyingkirkan gema-gema. Rumusan daripada kajian ini ialah Masjid Sulaimani adalah hasil seni bina yang sangat istimewa bagi pemerintah Daulah Uthmaniyah serta umat Islam. Keseimbangan pembinaan dari segi geografi, seni bina, corak, rekaan dan konsep serta mempunyai ruang yang mesra rakyat menjadikan masjid ini sentiasa dikagumi dan dekat di hati masyarakat Uthmaniyah. Kreativiti Mimar Sinan terselah melalui projek pembinaan Masjid Sulaimani yang dirancang dengan teliti dengan mengoptimumkan pengalaman beliau sebagai ketua arkitek Uthmaniyah. Masjid ini menjadi simbol kemegahan seni bina Islam sehinggalah ke hari ini kerana ia masih dikunjungi dan dijadikan sebagai model kepada pembinaan masjid yang menginginkan konsep klasik Uthmaniyah di seluruh pelosok dunia. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.